Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la nuhsi thana'an alayka kama athnayta ala nafsik فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه بحق قدره ومقداره العظيم. Yang saya muliakan Tuan Imam Balai Ibadat Mata-Mata, Ayahanda dan Bonda, hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah kurniakan banyak nikmat kepada kita, terutamanya nikmat iman dan nikmat Islam. Inilah sebesar-besar nikmat yang Allah berikan kepada kita ni. Dan kita ni terus dawam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan kerana taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, ini akan kita ni berkumpul di dalam satu tempat, melainkan kerana taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah, malam ini insya-Allah kita ni belum lagi, kita ni akan sambung kita ni punya pengajian kitab Minhajul Abidin pada minggu hadapan insya-Allah. Hari ini kita ni kuliah umum. Tajuknya apa? Tajuknya muhasabah hati. Biasa muhasabah diri. Ini kita ni muhasabah hati kita ni. Muhasabah hati kita ni insya-Allah. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari tanya diri kita ni sendiri, tanya hati kita ni. Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa katanya? Man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha man nasha'u liman nurid. Siapa yang menginginkan dunia, kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat 18 hingga 19. Siapa yang menginginkan dunia, kata Allah, kami bagi dunia. Kata Allah, kami bagi dunia. Bagi siapa yang kami kehendaki, yang bagi menginginkannya dunia itu, kami bagi, kata Allah Subhanahu wa taala. Tapi awas, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Akan tetapi kata Allah Subhanahu wa taala, akan kami jadikan neraka Jahannam Allah Subhanahu wa taala sebagai tempatnya, dibakar ia di api neraka dengan penuh hina-hina. Sambung lagi ayat, wa man aradal akhirah, dan siapa yang menginginkan akhirat. Yang dimaksudkan dengan akhirat di sana syurga Allah. Siapa yang menginginkan akhirat, wa sa'a laha sa'yaha, kemudian ia berusaha bersungguh-sungguh menginginkan akhirat, menginginkan syurga Allah, kemudian ia berusaha bersungguh-sungguh, wa huwa mu'min, sedang ia beriman, faulaika kana sa'yuhum mashkura. Adapun orang yang macam itu, kata Allah Subhanahu wa taala, amalannya diterima Allah Subhanahu wa taala dan mendapat ganjaran di sisi Allah. Persoalannya di sini ialah di dalam ayat tadi itu, man kana yuridul ajilah, siapa yang menginginkan dunia, macam mana ceritanya? Wa man aradal akhirah, dan siapa yang menginginkan syurga Allah, macam mana ceritanya? Kuncinya di mana? Kuncinya kepada keinginan. Inginnya letaknya di mana? Keinginan letaknya di hati. Justru kata saya tadi muhasabah hati. Kata ni kan mau apa sebenarnya ni? Kata ni kan mau sini, hebatnya kalam Allah Subhanahu wa taala. Allah indah tanya. Allah yang kedua tadi, Allah kalau mau syurga, itu yang kedua. Tapi yang pertama tadi apa? Dia kata Allah Subhanahu wa taala, kalau mahu dunia.
Ia mengatakan kalau mahu neraka, kalau neraka semua ia mahu. Tapi antara dunia ataupun syurga, pilih satu. Kalau neraka confirm semua ia mahu, orang kafir pun dah mau masuk neraka. Tapi kalau kata ni dunia sama syurga, masa ni hati kata ni, mulut kata ni benar syurga Allah. Tapi hati kata ni Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kata ni mau apa sebenarnya? Kalau mau dunia, kata Allah, kami bagi. Tidak payah berusaha. Tapi kalau mau akhirat Allah Subhanahu wa taala, mau syurga Allah, wa sa'alaha sa'yaha, kenalah berusaha. Sa'alaha sa'yaha, 2 kali sa'. Kalau orang belajar bahasa Arab, apa maksudnya tu? Tasydid, takkid. Dia takkid. Kalau berulang 2 kali kalimah, dia takkid, penekanan. Benar-benar. Wa sa'alaha sa'yaha. Benar-benar berusaha, bukan setakat usaha, benar-benar berusaha. Indah memadai hanya dengan keinginan untuk mendapatkan syurga, tetapi berusaha bersungguh-sungguh. Dan yang ketiga apa? Wa huwa mu'min, sedang ia beriman, berusaha bersungguh-sungguh, indah beriman dah guna-guna. Orang kafir banyak beramal beribadah. Contoh, banyak ia bersedekah, ni orang kafir lah. Tapi indah beriman dah guna-guna. Pasal itu kata Imam Abdullah Al-Haddad, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan mati kecuali di dalam Islam. Azamkan di dalam hati kata ni, mati di dalam Islam. Kadang-kadang orang beramal yang benar-benar, datang ke masjid Allah Subhanahu wa taala, sembahyang cukup, dengan solat sunatnya cukup, tapi matinya kafir. Ini disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walladzi la ilaha ghairuh, demi Tuhan yang tidak ada Tuhan selain Ia, kata Allah Subhanahu wa taala, wa in ahadakum, sekiranya kamu beramal dengan amalan orang ahli syurga, hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, kata Rasulullah, ni sudah beramal katanya ni, beramal dengan ahli syurga, tinggal sedikit saja lagi, dhira', tinggal sedepa saja lagi ketanikan sampai syurga. Fatasbiqu alaihi alkitab, maka mendahului kitabnya, maka ia beramal dengan amalan ahli neraka, maka ia masuk ahli neraka. Tinggal sikit lagi syurga Allah Subhanahu wa taala, tinggal sikit saja lagi, datang-datang ia beramal dengan ahli neraka, mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, masuk ya ahli neraka, wal iyadu billah. Macam itu juga kata Rasulullah, orang yang beramal dengan amalan ahli neraka sepanjang hidupnya, datang sedepa saja lagi kan kena masukkan ke neraka Allah, datang-datang ia beramal dengan amalan ahli syurga, dimasukkan ia ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Pasal itu kata Imam Abdullah Al-Haddad, mesti azamkan dalam hati, mati di dalam Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan kamu mati melainkan mati di dalam Islam. Azam itu letaknya di mana? Letaknya di hati. Azamkan diri kita ni mati dalam Islam, kuatnya macam mana mengkuatkan azam kita ni dengan memperbanyakkan amal salih. Ini hadis yang saya sebutkan tadi itu, ulama banyak takut. Sayyidina Umar saja saya pernah ceritakan oleh tuan-tuan. Waktu nazaknya Sayyidina Umar, sahabat, takut bantal ni waktu nazak, larikan lai, panggilnya, wahai Abdullah, ya Abdullah, larikan bantal ni. Kenapa bah? Takut dengan adanya bantal ni aku berlaku sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya bantal, apalagi kadang-kadang kata ni, ya Allah, ni payah ni hati ni, kadang-kadang rasa sombong, bangga diri. Aku datang ke majlis taklim, aku datang ke masjid Allah, ni rasa sombong. Ini yang kita ni mesti jaga hati kita ni.
Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghah." Sesungguhnya di dalam jasad ketanian ini ada seketul daging. Idza salahat salahal jasadu kulluh, apabila ia baik seketul daging itu, baiklah semuanya. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, apabila apa fasada? Apabila apabila rosak. Bahasa Arabnya tahu, bahasa Melayunya dia tahu. Apabila rosak seketul daging itu, maka rosaklah sekeluruhannya. Ala wahiyal qalb. Ketahuilah bahwasanya itulah hati. Kalau hati sudah rosak, rosak semua. Kalau baik hati, insya-Allah baik semua. Kata Imam Abdullah Al-Haddad, ni kata ni semua perkataan dan kata ni punya perbuatan ini asalnya daripada mana? Indah akan terjadi percakapan dan perkataan dan percakapan sama. Perkataan dan kata ni punya perbuatan itu melainkan datangnya daripada hati kata ni. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala indah melihat kepada ni tubuh badan kita ni, bentuk kita ni, wa amwalikum, dan kepada harta kamu. Tetapi Allah melihat kepada innallaha yanzuru ila qulubikum, tetapi Allah melihat kepada hati kamu. Wa a'malikum, dan kepada perbuatan kamu, amalan kamu. Dah ada Allah Subhanahu wa taala memaduli. Berapa hartamu sudah? Hartamu sudah sampai 1 juta? Tidak ada. Tapi Allah Subhanahu wa taala lihat kepada amalan dan hati kita ni. Ini kita ni soal yang saya katakan tadi, mari kita ni muhasabah diri sendiri. Balik ke rumah sekarang, dalam sebelum tidur itu kanang-kanangkan, apa yang aku mahu sebenarnya. Kalau dunia di sini tak saja, tapi kalau akhirat Allah Subhanahu wa taala perlu kepada apa? Sa'alaha sa'yaha, berusaha bersungguh-sungguh dan teruskan keimanan sehingga mati. Itu syarat. Menginginkan syurga Allah Subhanahu wa taala 2. Pertama usaha, dan yang kedua ialah apa? Beriman kepada Allah. Insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala masuk ke syurga Allah. Pertama. Soalan yang kedua, mari kita ni tanya hati kita ni sendiri. Adakah hati kita ni gelap? Adakah hati kita ni mati? Imam Ghazali rahimahullah menyebutkan ada 3 ciri hati yang mati ataupun hati yang gelap. Pertama, kata Imam Ghazali rahimahullah, ini sudah kita ni pelajari dalam kitab Minhajul Abidin. Pertama, langsung ini ada rasa takut. Dia ada rasa takut. Indah takut akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Indah takut berlaku lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Indah takut apa-apa, semuanya indah terasa akan keagungan Allah. Indah terasa akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ini indah ada rasa takut. Cuba tanya diri kita ni sendiri, hati kita ni sendiri, pernahkah kita ni dalam setiap masa kita ni terasa takut, kan buat ani takut, kan berlaku maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala takut. Di fikirannya hanya Allah Subhanahu wa taala. Ni penyakit indah pandai takut ani caranya apa? Ni caranya ialah dengan meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Apa kan takwa ni? Dilihat pun di dalam penterjemahan, inna akramakum indallahi atqakum, semulia-mulia kamu adalah orang yang paling takwa antara kamu. Takwa juga. Apa takwa ni? Anitah kata ulama. Ulama mengatakan takwa itu, kata ni malar mendengar setiap khutbah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Wahai orang-orang yang beriman, benar-benarlah kamu bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Cuba tanya imam, apa maksud takwa? Maksud takwa imam. InsyaAllah, takwa itu kata ulama, takwa itu ialah melakukan segala kewajipan dan menghindari segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan disertai dengan hati merasa takut, merasa mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. 3. Lakukan apa yang diperintah Allah, hindari apa yang dilarang. Dan yang ketiga, rasakan di hati kita ni rasa agung kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ayat tadi itu Allah Subhanahu wa taala menyuruh benar-benar bertakwa? Bahkan takwa ini bukan sekadar umat Muhammad dari dulu. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad awsayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Telah kami wasiatkan, telah kami perintahkan ahli kitab yang terdahulu sebelum kamu. Sebelum umat Muhammad, umat dulu pun Allah Subhanahu wa taala perintahkan bertakwa. Daripada Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, kesemuanya Allah suruh bertakwa. Wa iyyakum, dan begitu juga kepada kamu. Untuk apa? Anittaqullah, untuk bertakwa kepada Allah. Ayat tadi, wahai orang beriman, bertakwalah kamu dengan sebenar-benar takwa. Apa ada sebenarnya pada takwa? Biasanya apa ada dengan cinta? InsyaAllah hari ini kita tanya, apa ada dengan takwa? At-taqwa huna, kata Rasulullah SAW. Ketakwaan itu di mana, kata Rasulullah? Huna, di sini. Di sini itu apa? Hati. Kata Imam Abdullah Al-Haddad, begitu juga ulama-ulama yang lain, takwa itu sudah meliputi segala kebaikan dunia dan kebaikan di akhirat. Meliputi kebaikan dunia dan kebaikan di akhirat. Kata Allah Subhanahu wa taala, semulia-mulia kamu, inna akramakum 'indallahi atqakum. Semulia-mulia kamu di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang paling takwa di antara kamu. Kadang-kadang kata ini terlalai. Kadang-kadang kata ini mencari kemuliaan di sisi manusia. Kata ini menggilai pangkat. Kata ini menggilai harta. Mau kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala satu saja, apa? Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kebaikan akhirat. Kebaikan dunia, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, akan kami bagikan ia jalan keluar. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan kami bagi rezeki kepadanya, rezeki yang indah diduga-duga. Kadang-kadang anda tahu-tahu duduk-duduk ada duit, orang bagi duit lah. Macam mana dia boleh bagi duit? Ada tadi yang bagi duit. Allahu Akbar. Anda tahu-tahu banyak lagi tu. Anda tahu-tahu dia tu la yahtasib, indah diduga-duga. Betul benarnya ini terjadi pada diri saya sendiri. Kata Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, kami jadikan baginya urusannya mudah. Mudah. Kadang-kadang kepala sudah paning, macam mana ni akan melangsaikan ini? Macam mana ni? Rupanya dengan bertakwa kepada Allah, tingkatkan amalan. Ada mudah. Dia tahu-tahu. Kadang-kadang
Ketani gantungkan urusan ketani atu pada diri ketani. Atu yang membawa susah, atu yang membawa payah. Cuba gantungkan urusan ketani atu, ketani serahkan kepada Allah. Mudah. Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Aku serahkan urusanku kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha basirun bil ibad. Sesungguhnya Allah melihat hamba-hambanya. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu, kata Allah Subhanahu wa taala, niscaya kami akan ajarkan kepada kamu. Semuanya ada pada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ni, ketani kan melihat yang pertama tadi, kalau rasa ni hati yang mati ni satu, puncanya yang pertama hati yang mati ini ada rasa takut. Bukan punca, tanda. Tanda hati yang mati ni ini ada rasa takut. Jalannya macam mana? Tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Yang kedua apa? Yang kedua, payahkan memperbanyakkan amal kebajikan. Payahkan memperbanyakkan ketaatan. Payah. Sembahyang wajibnya alhamdulillah, tapi yang lainnya habis, naudzubillah. Gajinya alhamdulillah besar, sedekahnya subhanallah. Zikirnya macam mana, Al-Qurannya macam mana. Ni ketani soal dari ketani. Kalau payahkan melakukan amal kebajikan, solusinya, bahasa modernnya solusi, jalan penyelesaiannya, kalau Inggrisnya solution, terus ya, kan? Kalau bahasa Arabnya siapa saja? Jalan penyelesaian, sabil takhallus. Bolehlah, insya-Allah boleh itu. Masya-Allah. Jalan penyelesaiannya ni, kalau payahkan melakukan amal kebajikan, payahkan melakukan ketaatan, ni tingkatkan keyakinan ketani kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, apa kan tu Ustaz, tingkatkan keyakinan? Masalahnya ketani indah yakin. Kadang-kadang ketani yakin, tapi yakin ketani itu berlabel. Kalau ketani tingkatkan keyakinan ketani, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-yaqinu al-imanu kulluh. Dengan keyakinan itu beriman kepada kesemuanya. Yakin, berimanlah kepada kesemuanya. Macam itu juga kata salah seorang daripada ulama mengatakan bahawasanya kamu indah akan mampu, la istata'tum, kamu indah akan mampu beramal illa bil yaqin, melainkan dengan merasa yakin. La amal al-abdu, indah beramal seseorang hamba itu melainkan mengikut kadar keyakinannya. Ia beramal ikut kepada kadar keyakinannya. Kurangnya amalannya kerana kurangnya keyakinannya. Kadang-kadang kata ni dia peduli, kalau kan lihat di atas saja. Ya, kurang keyakinan kata ni, ada orang mencatat sebelah menyebelah. Cuba kalau kata ni yakin, ya Allah, Allah melihat aku. Semua dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakin Allah sepanjang masa indah akan dapat melihat. Kerana apa? Keyakinannya tinggi. Keyakinan tauhidnya tinggi. Ya Allah melihat aku, ya Allah, indah dapat. Kalau ketani punya keyakinan tinggi, itu. Ini yang disebutkan Allah Subhanahu wa taala ni. Udah yakin itu sampai baru ketani beriman. Ni disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Sajdah contohnya.
Kata Allah Subhanahu wa taala, "Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, thumma ila rabbikum turja'un." Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikatul maut apabila sampai ajal kamu. Kemudian kepada Tuhan kamu dikembalikan. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Dan ketika mana ni orang yang ahli maksiat yang penuh dosa ni, nakisu ru'usihim, mereka menundukkan pandangan mereka. Kenapa? Kerana gerun kepada Allah. Ini ketika kata ni mati di padang mahsyar, kata ni tundukkan pandangan kata ni di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata ni mengatakan, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, sudah kami dengar ni masa di padang mahsyar, kami sudah mendengar, kami sudah melihat dengan sejelas-jelasnya. Farji'na, kembalikanlah kami ke semula. Kembalikanlah kami semula ke dunia. Farji'na na'mal salihan, kami akan memperbanyakkan amal salih. Inna lamuqinun, kami sudah merasa yakin. Masa itu sudah, masa itu baru yakin. Di dunia dia yakin. Aku dia yakin ada. Kadang-kadang yakin, tapi tahap ketani itu dia sampai kepada keyakinan sebenar-benarnya. Ya Allah, kata ni mengatakan farja'na. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ya tahu pasal batuk-batuk tu kan. Subhanallah. Jazakumullah khair. Aing putih saja. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Syekh. Farja'na na'mal salihan. Ya Allah, kembalikanlah kami ya Allah. Kami akan memperbanyakkan amal saleh. Kami baru yakin. Baru tak yakin di sana. Yakin di sana indah guna-guna. Ini yang kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa jaa'a rabbuka wal malaku saffan saffa." Maka di padang mahsyar nanti sudah lama menunggu. Okey, syukran Syekh. Sudah berada di padang mahsyar, batah menunggu. "Wa jaa'a rabbuk," maka datanglah Tuhanmu. Dan ketika itu malaikat sedang berbaris-baris. Waji'a yawma idzin bi jahannam. Masa itu dipertontonkan di depan ketani neraka Allah Subhanahu wa taala. Yawma idzin yatadhakkarul insan. Masa itu insan ketani manusia ni baru tah ingat. Yatadhakkarul insan, baru tah tersadar. Yatadhakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Dan adakah berguna lagi, kata Allah, dorang ingat masa itu? Waktu itu baru ingat, adakah? Allah tanya, adakah berguna lagi? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Katanya mengatakan, ya Allah, alangkah baiknya, ya laitani qaddamtu li hayati, aku memperbanyakkan amal ibadah ketika hidupku dulu. Marwah masa itu katanya, ya laitani, ya Allah, alangkah baiknya qaddamtu, aku memperbanyakkan amal ibadah ketika dahulu. Pasal apa tu? Tu udah melihat neraka Allah. Melihat neraka Allah Subhanahu wa taala berada di depan-depan, gerunnya macam mana, yakin sudah hati beri watir rupanya neraka ini. Baru tak merasa, ya Allah, kembalikanlah aku ya Allah. Alangkah baiknya kalau aku banyak beramal ibadah dulu. Ani ya Allah, aku lalai ya Allah. Letaknya di mana keyakinan? Macam itu juga dalam surah Al-Haqqah. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ. Orang yang dibagi tangannya, suhufnya di sebelah kanan, ia gembira. Nih, lihatnya.
Orang sebelahnya balas, nah lihatnya buku amalanku, suhufku, nah lihat, lihat. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Aku memang sudah menyangka, aku yakin. Dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Aku akan dijumpakan untuk dihisab. Aku sudah yakin. Pasal itu aku prepare awal di dunia Allah Subhanahu wa taala. Pasal apa? Kata ni aku akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahuwa fi 'ishatir radiyah. Maka orang yang macam itu, kata Allah Subhanahu wa taala, hidupnya aman dengan penuh keredaan. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqul. Maka orang yang diberikan suhufnya di sebelah kiri, maka ia berkata, fayaqulu ya laitani lam uti kitabiyah. Ya Allah, jangan dibagi kitab itu di sebelah kiri, jangan. Tapi kena bagi sebelah kiri. Bila sudah baca, walam adri ma hisabiyah, ya Allah, aku tidak tahu apakah dihisab di sini dalam buku ni. Dah. Ya laitaha kanatil qadiyah. Alangkah baiknya selepas kehidupan di dunia itu, indahlah lagi kehidupan selepas itu. Itu harapannya. Ma aghna anni maliyah. Indah mengayakanku harta-hartaku. Halaka anni sultaniyah. Telah binasa pangkat-pangkatku. Dulu banar. Di sini hebat pangkatnya. Paling teratas. Contoh. Pangkatnya ani, pangkatnya ni. Tapi waktu di sana sekarang pangkat lagi ada. Semuanya satu derajat. Apa? Hamba Allah. Hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanya saya dulu, kalau ulama dulu kan kena bagi pangkat, dorang lari daripada pangkat. Lari. Kenapa? Indah sanggup memikul. Takut ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Beratnya amanah itu. Tapi kalau ketanya masa ni naik pangkat, alum terfikir, sanggup ke indah sanggup? Terima saja awal. Naik pangkat ni yang bagus ni. Alum lagi terfikir, bagus ke indah bagus, sanggup ke indah sanggup memikul amanah, ambil saja. Namanya naik pangkat, semua mau. Tapi ulama dulu, dorang lari daripada pangkat, takut dihisab. Takut dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Payahnya memikul amanah. Itu yang kedua, keyakinan kita ni. Apabila meningkat keyakinan kita ni, macam mana kita ni akan meningkatkan keyakinan? Kita ni tahu kalau yakin sudah meninggi, kita ni akan banyak melakukan amal ibadah. Caranya, kata Imam Abdullah Al-Haddad, ada 3 cara. Yang pertama apa? Pertama, pahami Al-Quran. Bukan setakat baca, tapi pahami makna Al-Quran. Yakin dengan Al-Quran. Siapa kata ni akan yakin dengan Al-Quranul Karim? Yakin dengan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baca Quran, baca hadis, faham maknanya. Ya Allah, kalau masuk di dalam ayat ini, contohnya ayat neraka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, renungkan, rasakan di dalam hati. Pasal itu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, ia apa katanya? Aku lebih suka membaca suratul Zalzalah berbanding membaca Al-Quran keseluruhannya tanpa bertadabbur. Tahu tadabbur memahami. Surah Zalzalah dengan tadabbur lebih aku sukai berbanding membaca Al-Quran sepenuhnya tanpa memahami. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Itu kan suratul Zalzalah. Siapa yang melakukan walaupun sebesar zarah kebaikan, nampak nanti arah suhufnya, arah amal, arah kitabnya. Ya Allah, pasal itu kata ulama, kalau yaumul hisab itu nanti payah. Wal mautu qarib. Ajal itu dekat.
was-safaru ba'id, dan pelayaran sesudah katani dikubur lamanya menunggu, lepas itu di padang mahsyar lagi lama menunggu, lepas itu akan kesampai yaumul hisab itu, was-safaru ba'id, pelayaran akan jauh, sediakan bekal awal-awal. Wal hisabu sa', dan adapun ni penghisaban itu terlalu rumit. Macam mana indah rumit, sebesar zarah pun nampak nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, dan siapa yang melakukan walau sebesar zarah kejahatan pun nampak nanti di suhufnya. Ya Allah, kata ulama, payahnya nanti di yaumul hisab. Payah. Kalau indah mula, kalau indah tanya hati ani waktu ani, bila lagi kita ni kan tanya? Adakah di akhirat nanti seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baru takkan yakin, baru tak memperbanyakkan amal ibadah kepada Allah. Bahkan kata Allah Subhanahu wa taala, fastabiqul khairat, berlumba-lumbalah kamu melakukan amal kebajikan. Berlumba-lumba, bukannya kata Allah bersantai-santai, la, berlumba-lumbalah kamu melakukan amal kebajikan. Semuanya nanti mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan kita ni, menggolongkan kata ni orang-orang yang masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala dengan mudah dan tanpa hisab. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, yang pertama tadi, hatinya indah takut, payah hatinya akan takut. Jalannya ialah apa? Tu, kita ni mempertingkatkan takwa kepada Allah. Yang kedua, payah akan melakukan ketaatan, tingkatkan keyakinan. Keyakinan kita ni kepada semua yang perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala khabarkan kepada kita ni. Jalannya apa? Membaca Al-Quran, membaca hadis. Tu, Al-Quran. Yang kedua jalannya, kata Imam Abdullah Al-Haddad, janganlah kamu melihat sesuatu melainkan melihat dengan pandangan keinsafan. Subhanallah, bahasa ahli tasawuf. Jangan melihat sesuatu melainkan pandang dengan pandangan keinsafan. Kata ni nampak kereta lawak, pisai kereta ni. Ya Allah, batantu pulang aku biasa-biasa saja. Pernah suatu ketika saya di Malaysia, ikut bersama kawan bersama-sama, kawan dengan ahli tarikat. Dia driving. Melihat dah sebelah, Allahu Akbar. Kami pun terkajut, apa ya ni? Kesampukan kali. Rupanya pasal ia melihat bukit gunung tinggi itu, ia melihat Allahu Akbar. Dia merasakan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Lihat ani. Lihat dengan pandangan keinsafan, melihat sesuatu dengan pandangan Allah Subhanahu wa taala. Memang rumit, tapi kata ni usahakan, memang itu sudah jalan. Yang ketiga, meningkatkan keyakinan kata ni ialah terus dawam beramal ibadah kepada Allah walaupun sedikit. Kadang-kadang kata ni walaupun sedikit, tidak apalah, aku sembahyang sunat sekali sajalah. Allahu Akbar. Fikir-fikirkanlah juga imbas semua. Walaupun sedikit tu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri bangun malam. Dia kata ni, sembahyang sebelum sembahyang zuhur saya 2 rakaat, lepas tu lain indah. Tu jangan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul umur adwamaha wa in qalla. Sebaik-baik perkara itu berterusan walaupun sedikit. Kata ni pun sengaja sedikit kan? Tu salah. Tu luan berlurus. Kata ni perbanyakkan, dan yang pentingnya dawamnya, berterusannya.
berterusan kata ni melakukan amal ibadah. Bangun malam, ndak apa, malam ni 2 rakaat, esok nanti tambah. Teruskan kata ni, wasa'a laha sa'yaha, berusaha dengan sebenar-benar usaha. Tanda yang ketiga, gelapnya hati kata ni, indah mau menerima nasihat. Ni contohnya saya berceramah sini, contohnya sebutkan ani, memandai ni ustaz tadi. Ya dah buat. Contoh. Tu indah mau menerima nasihat. Kadang-kadang ia ni risiko penceramah ni yang mengajar ani, walaupun kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni yang mengajar ani, orang yang mengajar ke arah orang ramai kebajikan, maka seluruh makhluk hatta hitanul ma, sehingga kan ikan-ikan yang di laut pun mendoakan bagi orang yang mengajar, al-muallimin nas, orang yang mengajar kepada manusia kebaikan. Subhanallah, besarnya nikmat Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang mengajar kebajikan. Tapi besar juga resikonya. Apa kata Allah? Atamuruna an-nasa bil khair wa tansawna anfusakum. Adakah kamu menyuruh orang ramai ini melakukan kebajikan tapi kamu lupa arah diri kamu sendiri? Bahkan di akhirat kelak yang diseret ke seluruh api neraka itu orang yang alim tapi tidak berbuat, sehingga mengganggu ahli neraka yang kena siksa. Subhanallah. Ni orang alim ni mengganggu orang yang kena siksa. Siapa kenanya orang ahli neraka? Kena ganggu kami ni, mengganggu ia ni, mengacau kami kena siksa. Rupanya Allah, ni na'udzubillah wala iyadzubillah. Mudah-mudahan kita ni tergolong orang-orang yang sentiasa melakukan, mengajar orang kebaikan, kita ni pun melakukan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lagi batah. Yang ketiga, hati, tanda hati. Itu sudah. Kita ni indah mau menerima nasihat. Jalannya macam mana? Kita ni bergaul dengan orang alim. Bukan seperti saya, bukan. Seperti Habib Al-Mahdali. Saya pun merujuk kepada Habib. Kalau dulu saya merujuk juga kepada Dr. Sulaiman. Ni, kita ni perlukan seseorang mendidik kita ni. Tanyalah dorang, Ustaz, aku ni masalahku macam mana Ustaz? Contoh, payahkan bangun malam. Ya Allah, Ustaz, macam mana supaya kita ni bangun malam? Ustaz, macam mana kita ni? Minta nasihat dari dorang. Minta doakan. Tambahan lagi, Habib Mahdali itu cucu cicit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu, kalau ia bercakap, saya ini berani melawan. Kata Rasulullah, katanya, muliakan Allah Subhanahu wa taala disebabkan nikmat kepada kamu, dan muliakan aku disebabkan Allah Subhanahu wa taala, dan muliakan ahli kerabatku disebabkan apa? Disebabkan aku. Muliakan itu cucu-cucu Rasulullah. Kata ni muliakan ianya kerana apa? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tambahan lagi cucu cicit Rasulullah, alim lagi, warak lagi, tawaduk lagi. Subhanallah. Pasal itu bergaul dengan dorang. Sekejap insya-Allah. Bergaul dengan dorang. Supaya apa? Supaya hati kita ni atu hati kita ni atu mudah terbuka mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. 3 perkara yang saya sebutkan, tanda-tanda matinya hati, gelapnya hati. Pertama, indah takut, jalannya tingkatkan ketakwaan. Payahkan melakukan ketaatan, perbanyakkan, tingkatkan keyakinan. Yang ketiga, payahkan menerima nasihat, mari bergaul bersama orang-orang yang saleh. Terima nasihatnya. Jangan udah yang menasihati katanya pun marah. Itu indah je mengandang-andang tu.
Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan malam ini mendapat manfaat untuk diri saya sendiri dan habis kita semua insya-Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, hidupkanlah hati kami dengan keimanan-Mu ya Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Tuhan kami, hidupkanlah hati kami untuk beribadah dan dekat kepadamu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah hati kami, sinarilah hati kami, hati isteri kami, anak-anak kami semuanya ya Allah, ahli keluarga kami, saudara-saudara kami, kaum muslimin dan muslimat mendapat sinar cahaya hidayah-Mu ya Allah, mendapat sinar taufik-Mu ya Allah, hingga mendapat ridha-Mu ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa melakukan amal saleh sehingga kami mati dengan Engkau ridha kepada kami ya Allah. Engkau ridha kepada kami ya Allah. Engkau ridha kepada kami ya Allah. Dan janganlah Engkau matikan kami ya Allah sedang dosa-dosa kami belum terampunkan ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Dosa-dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Dosa-dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Dosa-dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihilah mereka ya Allah seperti mana mereka mengasihi kami sewaktu kami kecil ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, permudahkanlah urusan mereka ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, permudahkanlah urusan mereka ya Allah. Luaskanlah rezeki mereka ya Allah. Luaskanlah rezeki mereka ya Allah. Luaskanlah rezeki mereka ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.